الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام نجاركو tercinta dan salam Unimasku sayang الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله بشكر kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan rahmatnya sekali lagi kita dapat bertemu di bulan Syawal yang mulia untuk kita meraikan Hari Raya Aidilfitri bersama keluarga tercinta. Didoakan semoga segala pengorbanan serta ibadah kita sepanjang bulan Ramadan yang baru berlalu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Justru itu, bagi pihak Barisan Pentadbiran Unimas, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua warga Unimas serta keluarga yang tersayang. Semoga kita kekal menyatukan tangan dan menyatukan hati dalam keindahan silaturahim yang kita sentiasa jalini. Di hari kemenangan, kita raikan keikhlasan untuk saling bermaafan kepada warga yang telah memulakan perjalanan balik ke kampung masing-masing. Berhati-hati di sepanjang perjalanan dan semoga selamat sampai kepada keluarga tercinta serta selamat kembali ke kampus nanti. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin daripada saya serta keluarga saya. Terima kasih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله